Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okay, hari ni kita akan tukar DB board ni ke metal 18 wave punya. Lepas tu customer dia beritahu ada lampu dengan plug yang tak berfungsi. So kita akan tukar DB ni ke metal 18 wave. Okay, so nanti kita dah dah buka DB, kita akan beritahu customer nak tutup elektrik. Okay, kita tukar DB dulu baru kita troubleshoot. Ni DB dia. Okay, sebab tu kita cadangkan customer tukar. Okay, nampak ni apa yang salah adalah satu. Okay, ni adalah kabel jumper tak ikut saiz kabel yang betul. Nampak ni dia pakai 2.5 ataupun 4 ni. Sekejap, ni 4. Lepas tu nampak ni kabel dia kan besar ni. Ni kabel daripada TMB meter. Okay, so nampak berabuk eh. So kita akan tukar ni DB ni. Baru kita ambil test pen dulu ni. Test pen kat dalam beg aku. Dalam beg hitam. Mana beg hitam aku? Oh, kau tak ambil. Okay, so sebab tu dia ada bagi tahu kenapa ada part-part yang tak menyala. Okay, nampak ni. Sebab tu kita tak digalakkan siapa-siapa yang pakai MCB jenis Martinan lagi ni. Dah patutnya tukar dah. Okay, sekarang ni dia dalam keadaan on. Okay, so automatic dah bawah ni memang ada api lah. Okay, nampak ni bawah ni semua ada api dalam ni bawah ni. Nampaknya ada api. Itu ada. Okay, ni ada kan. Okay, atas kita check. Ada. Tak ada. Nampak ni. Saya dah atas ni. Tak ada. Ni ada. Ni ada. Sebab tu MCB jenis Martinan ni tak digalakkan. Gunalah kalau siapa yang ada pak. Kita dah on off pun masih tak ada lagi. Okay, so tapi tak apa, kita pun dah halang-halang nak tukar DB baru. So nanti akan menyalalah. Okay, terbaik. Okay, so saya akan tutup supply dulu untuk kita nak buat penukaran DB. Okay, so kita check dulu incoming dia adalah sini. Okay, bawa ada incoming. Okay, kita make sure dulu kabel hitam semua warna hitam, hijau pun hijau semua. So kabel line semua ada yang biru semua. So sekarang ni semua dah pakai C20 ni. Nampak ni, sebab tu saya kat C20 ni terlalu tinggi. Sebab kena, kalau saiz lampu kena ada saiz untuk C6 ataupun C10. Tapi dia dah banyak double. Okay, memang patutlah kena tukar DB ni, memang dah kena upgrade. So kita tukar ke 18 way. So ada dalam, okay, contohnya main switch 1, 2, 3, 4, ELCB 2 dan 4, MCB ada 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So 15 ada 3 lagi spare untuk customer lah. Nak tambah wiring lebih ke nanti, ada 3 spare. Kita baik. Belum tu kita cabut fuse cut out dulu. Okay, tarik. Okay, dah cabut baru kita boleh buat kerja lah. Okay, so make sure bawah ni tak ada api. Okay dah, tadi ada kan. Okay, so kita nak nak cabut DB dah. Nampak ni kabel jumper apa? 5mm dia pakai. So dia kena pakai minimum pun 10, tapi kita selalu pakai 16 kabel nak jumper ni. Ni kabel incoming, kita dah cabut, dah tanda dah, dah tak ada api. So kita boleh pegang lah. Ok, so kita nak baraikan DB ni. Ok, kita dah longgarkan macam biasa. Okay, so kita akan cabut neutral dengan adding pula. Okay, sekarang ni kita lap dulu kabel sebab tadi kabel dia terlalu banyak habuk eh. So ni lepas tu kita dah susun nampak eh. Kita dah susun, dah lebih cantik. Lepas tu kita kabel tight sekejap. Okay, so macam ni lah bila tukar DB, kita kena susun kabel dulu. So siapa kat sana nak tukar DB tu, kalau cara-cara dia macam ni, bagi orang cakap kekemasan tu penting. Okay, okay, lepas tu akan je ni. Okay, make sure semua kita susun jangan terbelit-terbelit. Macam tadi dia dah terbelit-terbelit kat sini dah. Okay, lepas dah kabel tight, kita potong.
lepas dah susun macam ni. Okay, macam ni kat tepi tak boleh lah kan. Ha, kat tepi nanti kita masuk lah daripada tepi. Tapi dah tersusun lah daripada tak ada terbelit-terbelit lagi. Okay, so baru kita boleh masuk DB. Okay, yang ni kabel incoming. Okay, sekarang ni ada tape lama ni kita buka. Mungkin dia nak tanda lah kabel mana kabel incoming kan. Okay, so kita dah tanda merah ni, live ni, memang kabel live. So yang ni baru kita akan susun dekat MCB dia. Okay, so saya cadangkan kalau nak pasang MCB, jangan terlalu grip dekat dia punya penebat eh. Nampak? Jadi macam ni nanti. Nampak? Oh? Ha. Nampak fokus eh? Nampak? So cadangkan jangan macam ni lah. Ha, saya memang tak minat macam ni. Saya suka panjangkan sikit. Okay, contoh dia macam ni saya tunjuk eh. Okay, panjang kan? Okay, kelepek sini, ujung. Ha, masuk kat sini je, ngam-ngam MCB. Okay? Ha, terbaik. Dah. Pergi DB ni. So, kita masukkan ni. DB. Make sure kabel semua masuk eh. Jangan ada satu tertinggal pun kat belakang. Dia dah termasuk macam ni. Okay, baru kita buat sekarang ni lucing ni. Ini ada sini ni. Adding kita buat sini ni. Muter sini eh. Okay, sampailah. Okay, bagi kabel lah. Kabel apa ni, timah air. Lepas tu kita tebuk terus. Okay, sekarang ni kita dah pakai timah air eh. Okay, ni straight ni atas ni. Rakam ni dekat ni. Okay, kan. Okey. Lepas tu ni tepi. Tepi kena adjust ni lah. Tak apalah. Kita buat atas lah. Okey, ambil drill. Alhamdulillah, so kita dah gantung eh. Nampak. Okay, so start kita nak fitting, adding dengan neutral. So kita nak pergi kedai yang beli rokok. Okay, alhamdulillah eh. So kita dah pasang adding. Nampak. Adding dengan neutral dah tersusun dah. Okay, so sekarang ni nanti kita akan buat ni lah. Adding tu untuk body ni. Sebab ni besi. Besi pun kena ada adding untuk body DB ni. Okey, sekarang ni kita nak pasang main switch, pasang ELCB. Ni barang baru eh. So kita tak pakai barang-barang second. Okey, ni main switch baru. Ha, ni. Okey. Main pasang main switch. Okey. So main switch. Okey, lepas tu ELCB. Ha, baru eh. Okey. Okay. ELCB. Okay, lepas tu MCB. Pakai 10 dulu. Nah, 10. Lepas tu nampak tu eh. Ha, kita dah pasang main switch. Lepas tu kita nak buat kabel jumper ni yang kita beritahu tadi. Dia pakai kabel 5 mm je.
kabel ni. Yang kecil. Ha, so ni kabel besar. Ha. So setelah kita nak buat kabel jumper. Okay, alhamdulillah. So dah hampir siap eh. Nampak tu. Pak, kita susun macam mana pak. Satu persatu. Sebab tu DB perlu upgrade. Memang patut kena upgrade. Okay. Okay Mi. So tinggal nak kabel jumper apa. Kabel jumper ni outgoing yang sini. Neutral ni. Okay. Okay lah. Kabel nampak eh. Emas eh. Start kita buat eh. Nampak. So ni untuk macam rumah DB ni macam dalam bawah 15 way. So saya akan cadangkan customer pakai metal yang jenis 18 way punya. Kalau customer punya rumah asal dah 2 tingkat, memang saya akan cadangkan pakai 2 tingkat 28 way ataupun 36 way. Ni cadangan saya selalulah. Okay. Okay, kabel jumper neutral pun dah apa? Dah pasang. Bagi penting. Okay. So kita nak pasang busbar MCB. Hello. Okay. So cara-cara nak pasang MCB, busbar MCB ni eh. Okay, make sure kita longgarkan. Tapi barang, kalau barang ABS, kalau longgar sangat nanti dia akan loose tau. So kalau mesikan ni okay, dia longgar je terus tak apa. So sebab apa tau, kita kena tengok daripada bawah. Sebab kita nak make sure kan, kadang-kadang wireman punya cuai dia. Saya pun pernah guard cuai. Kita ingat dah masuk, okay. Tapi tak masuk, dia tak grip pun. So boleh buatkan sparking dan cair lah. So yang penting yang bahaya. Okay, bila kita dah masuk, lepas tu kita tengok bawah. Okay, lepas tu kita ketatkan dulu satu. Okay, kita ketatkan sini. Okay. Oh, ketatkan semua. Itu lepas tu kita usah semua. Okay, lepas tu baru kita ketatkan pakai screwdriver. Ni paling penting sekali eh. Ending kena ketat screwdriver eh. Semua terminal kena ketatkan. Okay, bila DB metal eh, memang kita kena letak adding eh. Macam biasa kalau apa ni, customer-customer yang pernah tengok video saya. Okay, ni kita buat adding eh. Ini. So kita lekat kat mana, tunjuk ni. Lepas tu dengan terminal adding. Papa.
TMB. Ni saya checking voltage. Voltage TMB bagi. TMB bagi penting. Okey, 251 ni orang cakap ni tinggi juga, tapi tak sampai lagi 254. Kalau 254 kena complain TMB. So 251 ni maknanya okey lagi boleh guna. Kalau kenapa saya cakap kalau lebih tu tak elok, sebab barang-barang elektrik boleh rosak cepat. Okay, kalau 216 dia tak boleh kurang 216. Kalau 216 lampu banyak yang kelip-kelip, kipas low, pakai pita ais pun tak sejuk, kadang-kadang sejuk. So voltage penting. So saya dah check voltage agak okay. So sekarang ni going main switch. Okay, cable jumper okay. On kan ELCB. Okay, test trip dulu. Okay, ELCB trip. Kadang-kadang walaupun barang baru, saya on, saya tekan ni kan, ni tak jatuh, bermakna ni rosak. Kalau saya tekan dia jatuh, maknanya dia okey. Yang ni yang protection kat ni, dia bagi tahu yang adanya wiring dalam rumah dia akan jatuh. Ni protection, dia protect untuk rumah. Okey, cut. Okey, cut. Okey, saya nak onkan elektrik dulu. Okey, ni lampu okey betul. Okey, yang ni akak cakap tak menyala eh? Okay. Memang tak menyala lah. Tak kuat ada wiring dia ni. Ni dah on semua eh? Dah. Confirm? Okay, nanti saya check, saya buka plug ni. Okay, so ni kita dah spray eh. Memang semut banyak lah. Spray lagi. Semut ni. Ada spray lagi. Sarang. Nanti akak ni kena vacuum kat ni eh. Tak pernah saya buat. Sarang dia ni. Pulak ni rosak eh. Okay, so kita repair lah. Okay, ni sekarang kita nak check lampu eh. Lampu ni tak menyala, tapi yang belah sana ni menyala. So kita nak double confirm, kita check api ada, lepas tu voltage semua sampai, bermaknanya lampu yang problem, bentor yang problem lah. Okay, akak dah on dah dia punya switch. Switch dia tak on eh. On dia semua. Tak on. On, dah on lah. Yang ni ni lampu luar sana. Okey. Api ada? Okey, check voltage. Okey, voltage kita kena apa ni? Tengok kalau dia sampai 200 16 ke atas, maknanya voltage ni, maknanya wiring okey. Tak kena ni. Okey, cun. Sampai ya 244 49. Okey, terbaik. Okey kak, ni lampu je kak. Lampu je problem. Mentor. Kalau mentor dah tak, dah tukar pun tak menyala, bermakna dia punya ni lah holder dia. Okay, alhamdulillah. So kita dah siap. Okay, pemasangan. So sekarang nampak tak abu-abu ni semua. So kita nak vacuum. Lepas buat ni kita kena vacuum lah. Tak nak bagi abu-abu ni melekat-lekat dekat dalam-dalam ni semua. Ini penting. So setelah kita tengah setting, bateri dulu. Pakai yang lipir.
So kita tampar stiker eh. Stop lah, bukan nak buka stiker. Dah pun lah. Dia punya ni budak dia ni. Dia pun dah tidur lah. Tengah hari dah ni nak. Hmm, bujuk. Alhamdulillah sudah siap eh buat pemasangan DB 18 way meter eh. Okey, kita on supply. Terbaik. Alhamdulillah.